Parti DAP Sarawak mengakui sukar untuk calonnya Dr. Kelvin Yee untuk bertanding mendapatkan kerusi Batu Kawar pada pilihan raya Sarawak ke-12 kali ini. Pengerusi DAP Sarawak Chong Chen Jin berkata, kerusi Dun Batu Kawar akan bersaing sengit dalam PRN kali ini kerana berdepan empat penjuru yang boleh dikategorikan kerusi panas. We all know that Batu Kawar is a very difficult area for Kelvin. Right, it's a hot seat, and then despite that, well, he has put aside one day of campaign to attend something that is of national. Beliau juga menjelaskan bahawa Dr. Kelvin kini berada di Kuala Lumpur untuk menghadiri mesyuarat dengan Menteri Kesihatan Khairi Jamaluddin bagi membincangkan cara-cara menangani varian Omicron COVID-19. Right, today Kelvin is not with us today because he has an urgent meeting in KL with Kementerian this Menteri Kesihatan. Right, Menteri Kesihatan, Minister of Health and all the relevant department in their meeting to discuss the how to deal with the Omicron. Dalam pada itu, prosedur operasi standard SOP untuk mencegah COVID-19 bagi proses berkempen juga perlu disemak semula. Why is that such a SOP that is not obviously not with the with a purpose to contain the spread of the virus can be implemented at this time? All right.